Isu-isu perkauman dan agama yang dibangkitkan setengah pihak kebelakangan ini menjadi satu bebanan kepada Polis Diraja Malaysia PDRM. Justeru Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berharap rakyat dapat berfikiran matang dalam menilai isu-isu yang dibangkitkan hanya dengan tujuan menjejaskan keharmonian negara. PDRM kini dalam usaha memberi fokus meningkatkan penyampaian perkhidmatan yang lebih baik, adil dan telus kepada rakyat. Namun pasukan keselamatan itu dibebani dengan isu-isu terbabit yang di luar jangkaan. Tan Sri Abdul Hamid menyatakannya sejurus melepaskan lebih 5,000 peserta kayuhan dan larian ria di Queen's Bay, Pulau Pinang. Beliau mengulas suara setengah pihak yang tidak berpuas hati dengan perintah mahkamah semalam yang melarang penganjuran persidangan membantah tulisan Jawi di Sekolah Vernakula di Kajang, Selangor hari ini. Tindakan polis memohon perintah mahkamah atas faktor keselamatan.